Bukan kadang-kadang kita lupa dosa dalam dunia politik kita. Kita tak sokong orang baik. Kita tak sokong orang soleh. Kita sokong orang yang jahat. Maka kita berdosa. Kita ingat politik tak ada kait dengan agama. Politik-politik besar, agama-agama. Tak, semua perbuatan kita ada kait. Kita sokong orang yang buat maksiat, maka kita dapat. Allahumma illa, melainkan kita menyangka dia akan buat baik, tiba dia buat maksiat. Itu hal lain. Tapi kalau kita dah tahu, dia ni orang yang benci pada agama kita. Dia ni orang yang liberal dan pemahamannya. Lalu kita menyokong, maka kita berdosa. Kadang-kadang orang tak sedar dosa dalam perkara yang berkaitan politik. Sebab dia anggap politik tu lain. Politik tu kotor, kata dia. Bukan dia meninggalkan politik. Sehingga dia lupa menyebabkan dia berdosa. Sehingga terlantik orang-orang zalim, orang-orang jahat. Yang merosakkan agama dia. Dan dia akan bertanggungjawab. Sebab itu bila kita sebut mengundi, bukan sekadar makna kita menyokong. Tapi suatu pengisyaran bahawa kita berlepas diri daripada orang yang ahli maksiat. Dan kita tunjukkan sokongan pada ahli taat.